kursi. So 8B tu kan 8 darab B. So kita boleh jadikan log 4 8 tambah log 4 B. Per tu kan tolak. So kita tolak log 4 C. 8 tu boleh faktorkan jadi log 4 2 kuasa 3 tambah log 4 B tolak log 4 C. Kan 2 kuasa 3 tu 3 pindah depan dan jadi 3 log 4 2 tambah log 4 B tolak log 4 C. Lepas tu kita kena tukarkan semua jadi log 2 dan jadi 3 log 2 2 per log 2 4 tambah log 4 log 2 B per log 2 4 tolak log 2 C per log 2 4. Ok, kita pemudahkan dia jadi 3 log 2, 2 tu kan 1, so kita abaikan tambah X tolak Y per log 2 per 4. Ok, dia jadi X dengan Y tu sebab dalam soalan dia dah bagi log 2B sama dengan X dan log 2C sama dengan Y. So kita hanya masukkan nilai saja. Lepas tu log 2, 4 tu kita boleh faktorkan jadi log 2, 2 kuasa 2. Kuasa 2 tu kita pindahkan depan dan saling balik 3 tambah X tolak Y per 2 log 2 2. Log 2 2 tu kan akan jadi 1. So 3 tambah X tolak Y per 2 darab 1 kan 2. So jadi 2. Habis. Siap.